rancangan tu dia bersepakat panggil punya lawyer. Sini rancang. Sana tu rancang. Mana-mana rancang. Berdasar. Hello guys, assalamualaikum. Welcome back to the channel. Okey, kali ni aku nak share dengan korang, berkongsi perkembangan terbaru tentang kes Tang Monida. Jadi tanpa melengah, jom kita saksikan. Dan rancangan tu dia bersepakat panggil punya lawyer Tang masuk, lepas tu dia panggil punya, dia jawab phone punya send, dia jawab phone punya call apa semua. Kak Su, apa cerita pasal Mak Taimo? Mak Taimo dia nak tarik kes. Dia nak tarik kes pasal dia nak tarik kes yang Acharya buat report tu. Acharya yang buat report direct tu. Tapi memang tak boleh. Tak boleh tarik. Dia memang tak boleh tarik kes tu. Hai Kak Su. Dia nak tarik balik kes tu. Tapi semalam dah daripada Kak Su dengar pada live lah. Ada seorang polis dengan seorang yang macam apa ni panggil, kira kata orang yang tahu pasal ni juga lah, tahu pasal mahkamah undang-undang kan. Dia kata kes ni kan, mana nak hanis, dia kata kadin ni pada tahu sabsun pun tahu, dia macam dia kata kes ni memang tak boleh buang macam tu, tapi dia kena soal siasat dulu. Dia kata macam mana, walaupun mak dia buang, walaupun mak dia tarik kes ni balik, mahkamah tetap akan soal siasat juga sebab kini dah jadi kes international. Ayah pending ni maksudnya jadi kes international, dah jadi kes besar, dah jadi kes bunuh. Mak dia nak tarik kes ni balik, selainkan kes ni hanya jadi kes macam kes biasa, kes hugus, kes macam kes tipu, kes macam kes rasuah, yang macam tu boleh tarik balik. Tapi yang mak cuba buat ni memang tak boleh. Alamak. Kak boleh tolong repeat tak? Baru masuk. Boleh. Kak Su baru start je ni. Kak Su baru start. Hari ni memang kecoh dekat Thailand pasal rancangan tu dia ada. Macam ada subahat lah. Ada subahat walaupun dia cuba nak terangkan yang dia tu tak subahat apa semua. Tapi rakyat Thailand ni banyak yang marah dengan rancangan tu. Macam diorang ni bersubahat dengan suspek lah. Sebab tiba-tiba kan dia panggil Acharya. Tiba-tiba lawyer Tam datang dengan tempat. Datang dengan tak jemput tau. Dia panggil Acharya seorang. Tiba-tiba lawyer Tam tu datang masuk. Dia kata, kenapa ada cakap pasal saya pun. Dia terus masuk rancangan. Lepas tu dia orang macam, boleh ke rancangan orang tak dijemput masuk macam tu? Wah, senangnya lain kali aku pun nak pergi jugalah orang keluar rancangan. Aku pun nak masuk, aku nak tumpang lah. Macam tu lah. Orang marah lah. Lepas tu dalam tengah bicara dalam rancangan kan. Tiba-tiba ada orang call. Contoh Sam call. Lepas tu dia jawab, lepas tu dia biar macam tu. Bagi Sam tu dengar apa yang Acharya cakap. Lepas tu dia kejap, Paul call. Kalau ikutkan dalam rancangan kan, mana boleh nak tengah keluar rancangan tiba-tiba nak jawab korang. Memang tak boleh. Mana boleh jawab korang kan. Memang tak boleh. Tapi hari ni memang dia buat kesalahan yang besar lah. Rancangan tu ramai orang tengah marah. Lepas tu ramai orang tengah kecam punya rancangan tu lah. Okay, Kak Su nak masuk cerita kejap lagi. Nak terangkan kat korang pasal undang-undang kat sana dan pasal apa yang berlaku dekat sana sekarang ni. Kenapa Acharya tengah dihentam sekarang ni? Bukan dihentam pihak pihak media ke pihak punya netizen tau, tapi dihentam sebelah pihak suspek. Dia kena hentam dengan pihak sebelah yang tengah nak tolong suspek. Apa yang dia rasa sekarang ni? Tapi dia dah cakap dah, dia akan uruskan. Dia akan usahakan lagi selagi dia dah tak ada jalan nak pergi. Selagi tak ada jalan mati, dia akan jalan lagi. Dia akan cakap macam tu. Cuma hari ni dia rasa sedih lah apa yang berlaku dengan dia. Hari ni dia rasa sedih. Sedangkan kawan baik dia sendiri, dia kata kawan baik dia sendiri konon-konon nak datang tolong, tapi belakang tikam belakang dia. Macam tu. Dia masuk rancangan konon-kononnya nak tolong Acharya, tapi dari belakang dia tengah tikam Acharya. Dia tengah buat report nak saman Acharya. Tapi dia datang kata nak tolong, nak membantu. Tapi dari belakang tu, dia tengah nak sama Acharya. Tu panggil kawan ke? Kawan nak tolong kawan ke? Itulah Acharya sampai ke hari ini. Memang banyak.
Alright guys, jadi seperti mana yang korang dah tengok tadi, ya itulah dia video yang aku nak share dengan korang. Dan jadi aku ulas sedikit lah kan, aku ringkaskan lah apa yang Kak Su sampaikan tadi. Okay, jadi ceritanya sekarang, mak kepada Tang Mo iaitu Panida, dia nak tarik balik kes. Dia nak tarik balik kes yang Acharya ni dah buat dekat mahkamah. Sebab apa? Sebab Panida iaitu mak Tang Mo ni, dia tak percaya dengan Acharya. Dia risaulah kalau Acharya kalah nanti, nama dia yang akan terpalit sekali. Dia sebab dia risau kalau Acharya kalah, nama dia akan terpalit dan dia boleh dituduh memfitnah yang lima orang dekat atas bot tu. Okey, jadi itu sebab kenapa Mak Tang Mo ni dia nak tarik balik kes. Dan kemudian dekat bahagian seterusnya yang Kak Su kongsi tadi, okey, ceritanya sekarang tengah viral dekat Thailand ya. Sebab Acharya tu dia dijemput pergi ke macam satu rancangan kan, dekat TV, ada macam interview lah kan, lepas tu dengan orang. Dan kemudian tiba-tiba dikatakan lah yang Acharya ni seolah-olah dia macam dah kena game dengan orang yang production rancangan ni. Sebab apa? Dia datang konon-kononnya lah untuk macam menjelaskan lah kan, apa peranan dia, lepas tu apa, lepas ni apa dia nak buat apa semua tu. Tetapi tiba-tiba peguam kepada yang suspek tu pula, yang lima orang dekat atas bot tu, tiba-tiba dia datang lepas tu cakap, eh korang nak borak macam ni, mana boleh, tak ada aku kan. Dia diri dia tak dijemput, tak diundang, tiba-tiba datang nak berdebat. Okey, tak apalah, datang. Dah sampai sana, lepas tu tiba-tiba pula Sen dengan Po call dia. Sen dengan Po ni dua orang dekat atas bot tu. Jadi korang bayangkan ya, kan, kalau macam tengah siaran langsung kan dekat TV, tak pun apa-apalah kan, berita ke kan, macam tiba-tiba kau orang tengah tengok Melodi kan, tiba-tiba kita tengah tengok tu, tiba-tiba pengacara tu ada orang call telefon dia. Dan lepas tu dia angkat call, keluar jawab, lepas tu masuk dalam balik, lepas tu orang lain pula call, keluar balik. Nampak tak profesional? Nampak yang seakan-akan rancangan ni dia macam nak game Acharya, macam nak kenyakan, macam nak merendahkan Acharya. Itulah dia apa yang berlaku sekarang ni. Okay lah guys, tu saja aku nak share dengan korang ya. Thank you. See you later. Jalan-jalan jumpa biawak. Saya suka dekat awak. Jalan-jalan jumpa katak. Awak suka saya tak?